bubble milk tea dekat Grand Hotel ni yang paling the best lah kat Taiwan. So kita akan cuba. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Dia punya sedap ke tu. Hai. Hai, annyeonghaseyo chingu. Good morning. So hari ni dah hari yang ketiga. Kita orang nak breakfast dekat Hotel Riviera. Yang menariknya di sini, dia kena halal hotel. So bila dia halal hotel, dia orang separatekan, dia buat khas macam ni. Halal, Muslim only. So bila kita orang punya ni, dia bagi menu siap-siap dah. Halal menu. Ha. So dekat sana pun ada buffet juga. Ah, tu kat situ ada buffet. Nanti aku try lah tengok. Saja nak ujung-ujung. Ke korang nak tengok? Jom. Ah, macam biasa lah. Kita ada cereal tu. Oh, ni scramble. Lepas tu. Dari Jepun ni bawa malai. Ini apa? Ada udon. Sedap lah pula. Kosong. Sedapnya. Ni susu. Coki je makan dia. Tak nampak pun babi. Oh, ada. Ni kot. Meat floss pork. Telur laut. Ada pasta. Tak tahu korang nampak ke tak. Sebab ada orang tadi kan. So kita tunggu kita punya makanan. Kita makan. Dia punya pinggan pun ada tanda halal kat sini. Dia punya ni pun dia bagi asing. Piring-piring dia kecil besar semua halal. Dia orang asingkan. Even yang ini pun. Biasa betul ni. 5 star from Muslim people. So ni kita punya main dish. Panas lah. Berasap mata orang. Potato, sayur brokoli, tomato dengan cheese atas ni, cendawan, telur. Tu ni tadi ambil roti coklat ni. Ini baked sweet potato. Buah-buahan. Kita ada sayur. Pumpkin. Nice. Ini je lah kan? Oh ni. Yogurt. Bismillahirrahmanirrahim. Tak pernah ada cek nombor tu. Rasa pure, tak ada tambah gula. Wow. Kopi, bismillahirrahmanirrahim. Sedapnya kopi dia. Boleh refill ke? Okay, saya nak makan ni dulu. Alah, dah sejuk. Tidur 3 jam lah ni. Pada hari apa aku tidur 3 jam straight? Barai weh travel kali ni. Kiwi. Faham. Gigit lidah. Telur putih saja semata. Potato dah sedap. Telur putih tak ni. Aku tak suka tomato yang dimasak. Tapi cuba. Aku tak suka tomato. Cheese. Wah, aku suka labu. Tapi ni ada sekali kulit. Makan sekali kulit ke? Makan ni lah. Okay lah, masam-masam. Wah, very the feeling dia punya rooftop dia kat hotel ni. So, boleh lepak-lepak, borak-borak, healing-healing. Wah, cantik-cantik. So cute. Hotel ni best. Oh, ni dia punya rooftop. Ni baru betul rooftop. Sangat nyaman ya. Boleh nampak apartment kat sebelah tu. Nampak tak? Aduh, bila aku apartment macam apartment. Aisyah, kita akan pergi sana jagi. Aje. Paling dekat ni je, paling dekat. Bro boleh? So ni kalau hujan nanti, diorang ada sistem apa tu, kumpul air untuk siram balik pokok-pokok kat sini. Macam mana tak ada kumpul bawah ni lah kot. Aku pun tak tahu. Yes. Aku rasa macam nak berdiri je kat depan nak tengok bawah macam mana. Guys, kita dah sampai dekat Grand Hotel guys. Macam kat dalam istana
Istana Cina. Selalu tengok TV je guys. Sayalah pemaisuri itu. Sayalah king itu. Ancient. Ancientnya dari depan. Tingginya hidungnya. Dia lahir tahun 1934. Ni lah. So, and this home, the hotel lobby. Let me just mention, the original blueprint only had the depth of 6 pillars. As you can see, 6 pillars, it ends right here where I'm standing. Okay, hotel diorang ni kan, Grand Hotel ni, diorang prepare untuk masa akan datang kalau ada war ke apa tau. Kalau katalah kena attack ke apa, diorang ada tunnel tau, kiri dengan kanan diorang ada tunnel. So diorang kalau collapse ni jatuh, orang-orang boleh lari melalui tunnel kat sini. Ini ke arah road, ini ke arah water. So kita sekarang on the way nak pergi tengok tunnel tu. Jom. Nanti aku bawa korang jalan-jalan sikit lah tengok dia punya arkitektur semua yang cantik. Sini biasanya apa orang-orang kenamaan yang banyak duduk sini. Sini hotel 5 bintang sis. Kalau you kenamaan silakan. Macam aku terlalu kenamaan sangat. So kita datang melambat belajar sejarah tu. Mungkin next time datang memang tidur sini je lah. Sebab terlalu kenamaan kan. Dia mana kata dia? Cermin. Oh, itu tu. Ni lah. So ni kita pula tunnel ke west. West tunnel. Wow, sister. Down to see this slide. As you can see, it's this one. Extremely slippery. So it's very, very dangerous. What happens? If the president needs to use it, he would go down. So diorang buat slide kat belah kanan ni, ni untuk diorang punya presiden kot. Sebab dah tua, masa diorang bina benda ni, presiden dia dah tua. Umur dalam 86-87. So diorang kenalah buat slide ni supaya diorang punya presiden diorang boleh turun. Wih, bapak, sebab ini tangga dia memang curam bai. So if two people continue here, they don't stop. Terbang. Oh, feeling-feeling. Tak try rasa. Duduk je kat sini sana. Kalau aku jadi king, kat sini lah aku akan. Tajam-tajam eh. This is a special design. It absorbs all the noise. Oh, absorb noise. So, that's right. So they absorb bunyi. So tak adalah nanti kalau diorang punya pihak lawan dengar diorang menjerit-jerit ke musuh mendengar menjerit lari-lari kat tunnel ni kan. Diorang tak tahulah. Tapi sekarang aku dah tahu. Dia cakap, ada orang tanya kenapa dekat sini tak ada aircon. Lepas tu dia kata, kalau dah nak lari, dah selamatkan diri, dah tak ada fikir dah. Dah tak ada nak sempat fikir nak sejuk ke tak sejuk. Tapi sini pun tak panas weh. Gelabah-gelabah lari-lari, aku rasa apa tu boleh ke? Kalau selamatkan saya. Lepas tu dia punya tanda dia macam ni, macam sini. Dia tak straight. Sebab aku tahu, katalah orang tengah kejar dan menembak-nembak dari belakang. Kalau kejar terowongnya straight lah, dia buat terus lah. So bila dia buat macam ni, macam ular, tembak kena dinding, tembak kena dinding. Gitu. Padahal aku dengar dia sembang je. Yo, dah keluar, baru perasan. Oh, tu. Kita dari situ tadi. Tu hotel dekat sana. Nampak tak? Warna merah-merah. Tu ada dia. Merah-merah tu. So, bolehlah selamat kat sini. By the way, kau tahu tak hotel ni dulu sebenarnya tempat shrine diorang. Lepas tu, yo. Berdiri kat sini, pergi sini. Yo. Cantik tu. So masa tahun 1944 diorang kan ada war. Buat apa? War WW2 eh. So masa perang tu, diorang punya shrine ni, buat kawasan bekas sebelum hotel ni lah, diorang kena dah tembak. So hancur dah, tak ada shrine. And then next pada tahun 19 berapa entah, diorang startnya buat hotel tapi 2 tingkat je. Ada pun bilik 63. So sejak 1973 diorang tukar yang ni lah, yang lagi besar. So ada 500 lebih bilik. Sekarang dah 2023, maksudnya hotel ni dah 50 tahun dan sangat lah. Hotelnya sangat berestetik ya. Cantik dia memang zaman-zaman macam kita tengok cerita Cina lama kan. Wah, lawa. Nak ambil gambar bro? Bro, cantik bro. Bro, tunggu sini jap. Wah, tengok. Cantik yang dari sini. Wush. Wah, view dari sini pula. Sini nak duduk hotel dia. Nak rasa macam mana. Ni lah dulu. Oh, tu. Tu, tu tunnel tu. Oh, ni masa buat tunnel tu.
So sekarang ni kita tengah naik bus. Dia bawa tour untuk tengok seluruh kawasan dekat Grand Hotel ni. So dekat kawasan ni saja ada 18 trail korang boleh hiking. Sebab kat Taipei banyak gunung, banyak bukit beratus. Okay, woohoo! Cantik, jom kita jalan sana depan lagi. Kita nak photoshoot. Wah! Okay, kita depan lagi nak ambil angle luas sikit. Wah! Wah! Bestnya! Teng teng teng. Sebenarnya seronok juga travel, ada tour guide. Lepas tu travel, kita orang masuk dalam tu, kita hire orang yang kat dalam hotel untuk explain daripada sejarah A to B. A to B buat apa? A to Z pasal hotel ni apa semua. So banyak ilmu yang kita dapat. So benda tu macam wow, menarik. Sejarah ni sebenarnya best. Dia tak best ni bila kau dapat cikgu yang tak best. Sebab tu sejarah kau C, D. Tu pentingnya orang untuk mengajar sejarah ni, dia kena best. Faham tak tu? Ya Allah cantiknya, ya Allah. Nak duduk tak mampu, babe. Mahal, babe. 5 star, babe. Babe, sumpah datang sini, babe. Okay, babe. Oh, tu dia punya pintu masuk dia. Lepas tu kita ada orang tengah berangan kat sini. Terpaling vacation. Terpaling holiday. Kena orang ambilkan gambar lah. Skirt dah sama langit. Baju dah sama lantai. Kau tak fikir sama pekuk. Pekuk. Apa? Pekuk. Kau cakap apa? Kepuk. Okay, so sekarang ni kita nak lunch. Kita lunch kat hotel yang sama. Sebab kat sini ada makanan halal. But aku nak tunjuk korang dia punya suasana dia. Suasana ha, kitanya nak tunjuk. Jom tengok. Ini kalau untuk rakyat-rakyat biasa, kita duduk kat luar. Tapi kalau macam rakyat luar biasa, macam contoh macam aku, so aku akan duduk kat bilik khas lah. Kita duduk sini sebab luar biasa kan. Kalau sambil-sambil makan tu nak mengaji solat, boleh kat sini. So kalau macam nak ambil space kejap kan, sementara tak ada nak gimana ke, korang boleh solat dulu. Ini bilik makan saya. Aku memang selalunya macam kalau datang Taipei memang selalu makan kat sini lah. Sebab memang macam dah khas lah, orang tahu Syazanuddin memang makan kat sini, tak makan tempat lain. So ini lukisan ni aku beli masa aku baru sampai dulu, first time datang Taipei. Ni tempat makan saya. Ni air, nampak? Dia punya piring halal. Gitu. Ada decoration pokok betul ya. Ini sebenarnya dia pembantu saya. Sepatutnya untuk jadi anak. Anak lah jaga anak saya, tapi anaknya tak muncul-muncul. So dia kena jaga saya lah. Kitanya manjo. Ni datang fly dari Hong Kong. Kita ajar dia bahasa Melayu. So sekarang ni dia dah fasih boleh cakap bahasa Melayu. Enggak, ya akunya dari Indonesia. Allah. Bukannya dari Hong Kong. Enggak, bu. Oh. Kita orang kan ambil tour jalan-jalan dekat Grand Hotel ni kan. So dia ajar sejarah apa semua. Menarik je info-info yang kita dapat. Berapa harga saya tak pasti. Tapi kalau saya jumpa harganya, saya letak di sini. Inilah harganya untuk bayar untuk tour. Sebab kita first time datang negara diorang, kita nak ambilkan ilmu tu. Kita orang kata apa, tak kiralah umur berapa, jalan-jalan macam mana sekalipun, kaya ke tak kaya, berada di tinggi atau rendah, kita ilmu tetap harus dicari. Okay, I still diorang bagi gift. Tu tak kitchen ke hotel ke, selalu macam nak buka pintu kunci kan ada macam dulu diorang pakai kayu, dia cerita. Nampak sejarah. Sejak tahun bila entah diorang tukar. So diorang dah tak pakai kayu. Tukar info aku ni. Yakinnya sis. Nanti pakai macam ni. So nanti ada nombor bilik, ada kat depan luar sana tu. Ada. Kalau korang datang, korang boleh tengok sendiri dengan biji mata korang. Dia akan explain. Tapi ni version kecil lah. Sebab dia ni ada jual tau. Tapi maybe sebab macam, oh ni keturunan raja ni, okay I bagi free. Macam tu lah. Okay, Aisha. Cantik kan? Oh ni simbol diorang wealth. Simbol wealth katanya. Begitu. Diorang kan Chinese kan banyak simbol. Simbol ni meaning dia apa? Simbol ni meaning dia apa? Diorang sangat begitu. So, kita belajar tentang culture, budaya. Interesting. Sementara tunggu makanan tak sampai lagi, kita chill jap baring sambil tengok view kat atas ni cantik. Letih bro. It's letih bro. Bercuti ni penat sebenarnya. Ni view aku sekarang. Even kat atas tu, ceiling tu, sebenarnya semua decorate dragon. Itu semua ada maksud, ada makna. Saya nak tidur lah. So ni appetizer kita, chicken salad served with lemon and spicy. Okay, jom kita try. Sini kalau nak makan, harga RM1,800 per person tau. And tu belum campur dengan 10% charge. So kan dia ada menu ni kat sini ni.
So dia delay memang makan cara orang hotel lah. Makan satu, S1 ah, macam tu. Tapi kau kena, kalau nak makan sini, kau kena make reservation 3 hari sebelum. So mari kita cuba. Bismillahirrahmanirrahim. Kadang-kadang nak faham macam ni ke kehidupan orang kaya kan. Nak merasa dengan hasil titik peluh kita simpan, menabung bertahun-tahun. Bismillahirrahmanirrahim. Risotto. Guys, risotto guys. Aku dah lama tak makan risotto. Tak termakan-makan. Hari kita dapat risotto. Mari mogo. Tadi dah makan ayam tu, aku dah makin kenyang. Ni makan ni pula. I is kenyang already. Ini belum main course ya. Risottonya lagi dengan sup ni dengan rotinya lagi. Tak Melayu lah kalau tak letak produk sebelah. Sup. Kita rasa sup dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Rasa manis-manis. Dia rasa macam makanan yang savoury. Apa yang panggil apa? Savoury. Savoury but ada rasa manis-manis dia. So good. Roti. Sedap pula makan roti. Dah apa panas. Lalu kat tekak tu. Nak rasa ni risotto ni. Ada ayam, cendawan, tomato, kacang buncis. Eat, you want to eat. Bismillahirrahmanirrahim. Macam ni rasa dia. Macam nasi eh. Faham? Yang ni dia tak pedas. Dia rasa tomato. Bukan yang macam pizza ke. Ada sikit rasa macam pizza sikit. Tapi tak. Dia tomato kan. Cendawan dia sedap. Actually dia macam daging-daging. Dia start kering kan. Nak. Kau tahu ada apa lagi ni? Ada kentang ke? Oh, cendawan lagi. Jadi dalam ni dia potong petak-petak. Ada cendawan kat dalam tu. Member suruh tambah ni. Black pepper. Kita cuba. Apa biji-biji putih dalam ni? Beras ke? Nampak tak ada putih-putih tu? Rasa? Babe, sedap babe. Kan? Kenapa jadi macam lagi sedap black pepper je pun? Rasa dia tak beria. Tak full of flavour. Aku rasa aku balik Malaysia, berat aku tak naik sangat ni aku rasa. Sepanjang aku dekat Taiwan ni, setiap apa yang aku makan aku tak rasa bersalah langsung aku makan. Nampak? Tahu kenapa aku rasa sihat je makanan dia. Dia macam menggunakan perisa-perisa yang semula jadi. So aku suka. Kurang kalau nak rasa. Kalau korang yang jenis yang gym addict ke apa kan, yang makan gila-gila jaga kan, bolehlah datang sini kira macam cheat day korang. Tapi cheat day version sihat. Kata makanan sihat ni just makan grilled chicken, sayur plain, tak ada nasi. Lepas tu makanan sihat. Tak, kau nak makan ke macam tu sampai kau mati? Sampai kau tua? Kau tak ada nak sanggup makan macam tu. Melainkan kau memang yang gym addict gila-gila. Obsessed dengan gym yang memang sanggup jaga makan sampai macam tu sekali. Most of us lah kan. Tak ada maknanya lah nak makan tu sampai mampu. Korang diet pun berapa minggu je tahan. Aku rasa seminggu pun tak tahan. Hari ni diet, esok dah cheat day. So kan, makanan sihat ni sebenarnya kau kurangkan garam, kurangkan gula, kurangkan perisa-perisa, kurangkan air-air manis. Lepas tu lebihkan sayur. Sayur pula, contoh macam masak sayur kangkung ke apa, bukan kau masak tu penuh dengan minyak. Kau boleh buat cara rebus, buat cara yang masak guna air. Aku suka kambing. Oh, sedapnya bau. Tengok. Bismillahirrahmanirrahim. Wah. Babe. Sebablah aku cakap. Babe. Aku makan tadi macam, sedap. Itu aku saya tak betul kau. No. Bagaimana berapa lama dia ni ya? Masak ni. Weh, lembut gila. Texture dia lembut gila. No lihat-lihat at all. No. Wah, sedap gila weh.
YouTube. Lah, sayur pun sedap. Ada kentang. Tak perasan. Kentang so good. Ini kalau ke rumah aku dah tukar dah ni. Hari ni makan breakfast hotel, lunch hotel, dinner hotel. Hari ni kita jadi orang kayangan. What is makan tepi jalan? Yo, I tak biasa, okay? I hari-hari makan dekat hotel je, okay? Women. Sedapnya bau dia. Strawberry sauce, white strawberry. Ini maybe white chocolate. And this one is chocolate brownies. And then kita ada buah-buahan. Bismillahirrahmanirrahim. Nama dia brownie chocolate cake. Rasa coklat tu, like coklat dia rasa. Coklat dia lagi banyak daripada yang cake dia tu. Tak manis. Rasa dark coklat dia, tapi tak pahit. Ini kalau ada garam ni, cecang garam. Sedapnya. Tu ada garam lah belakang tu. Garam. Nak rasa kopi dia. Dap. Dia memang tak bagi gula kan? Tak ada gula kan? Haa, bagus. Dap. Tengok ni, dia orang buat khas untuk kita orang kek. Bentuk yang macam, ni macam pancake tu eh. Bentuk yang kitchen tu. Sebab dia Thai. Thai maksudnya fortune, money, wealth. Lepas tu dia orang hidangkan kita boba milk tea, of course famous dekat Taiwan. So ni tadi dia bagi tahu presiden kan, kawan dia datang dari Japan kan, orang-orang kenamaan lah dari Jepun apa semua, negara-negara lain, foreigner. Presiden dia orang akan hidangkan air ni dari hotel ni sebab boba milk tea, dia kata boba milk tea dekat Grand Hotel ni yang paling the best lah kat Taiwan. So kita akan cuba. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Dekat Malaysia kan manis gila kan. Cina memang minum macam ni. Kalau korang kata kan minum boba ni, itulah kau minum banyak boba tu kan, gemuk. Itu orang Malaysia yang suka melebih-lebihkan dia lagi. Kalau minum orang Cina punya, macam ni lah. Teh dia, korang kena try yang air cagi. Dekat Malaysia kan cagi tu kan, itu baru betul Cina punya taste. Faham tak? So bila aku datang sini, aku minum, okay, aku teringat cagi. Dia punya air yang boba tu, yang manis tu. Rasa teh dia, susu dia tak beria. Naknya bau dia. Lah, melekat kat hidung aku. Sedap. Dia macam waffle. Macam waffle. Tak banyak tepung. And then butter. Okay, korang, sekarang aku dekat National Palace Museum untuk tengok diorang punya barang-barang museum lah. Aku sebenarnya memang suka museum. Masa aku zaman sekolah, boleh kata selalulah aku pergi Museum Shalam tu. Sebab aku suka tengok barang-barang lama tau. So ini semua dah beratus-ratus ribu tahun. How many years are they? 3,000 years. 3,000 years? Yes, 3,000 years. 3,000 tahun sudah. Diorang masih simpan artifak-artifak ni. This one is, as I said, this is an actual mirror. Yeah, it's this is mirror? Yeah. Mirror? The opposite side, for it's polished. Oh, yeah. Before they don't have glass, they only have this. So kalau korang datang sini, macam inilah korang boleh enjoy satu persatu. Ni baru satu bilik, dia banyak lagi kat sana, kat atas lagi, situ lagi, kat sana lagi. Best way, belajar pasal sejarah bangsa lain, rakyat lain. Seronok kan? Aku suka. Ni apa benda ni? Itik ni. Incense burner in the shape of goose. Han Dynasty by Han Dynasty. Oh, ni cermin diorang, mirror with TLV pattern. Han Dynasty juga. Babe, tu babe, tu cermin diorang dulu. Apa ni? Weh, macam kura-kura. Bukan, dia stove. Tak, bentuk dia muka dia macam stove and cooker set. Oh, kecil je, kenyang ke makannya tu? Oh, replika. Oh, ni apa? Yo, bergerak-gerak dah. Plenian steamer set. Apa yang diorang keliling ni, sebenarnya orang tengah tengok. Dalam tu ada cauldron. Itu antara first tulisan Chinese dulu. Apa? Ideogram? Earliest yeah, Chinese writing. For pig, this one is pig. For pig.
pigs, I mean, very much the same. Very much the same, pig. Like a present one. Wait. Big one, a big and a small pig. Pig like babi? No, big and small. Big, yeah. Oh, big. Oh, besar. We ingat babi. For person. This is for person. Oh, this one's for person. Yeah. Why this one is for person, not this one? This one look more like person. Maybe you can draw. This one. Okay guys, pembetulan. Tanda yang word ni adalah maksudnya masuk. Yang ini baru maksudnya human. Wording dia lebih kurang, so confusing. Gitu. Masuk manusia. Okay. This one is king. Oh, ni king. So this one is the latest right Chinese writing, right? And that is a woman. A woman? As you can see, almost you can feel the shape of a woman. Ah, yeah. Woman. Where me? Yeah, it's a woman. That's not the woman. It's a woman. Oh, ni face. Is it? No. No. This is jail. This is jail. You put people in jail. Oh, jail. Jail. Yeah. Okay. This one jail, is it? Ni. This one. This is jail. Dia terus see this one. Yakin, babe. Lah, tak jail, babe. Tak boleh salam. Ini jail, babe. Ah, I know. This is cat. No, that one's turtle. It's yellow. This one means yellow. Yellow? Yellow, yes. Oh, okay. This one is fish. No, this fish. Not fish also. Okay, here. This is heaven. This is heaven. Wow. Heaven and earth. Okay, so where's the hell? Hell, don't have hell. Yeah, they have the earth, I think. They have the earth. Oh. Is it snake? I don't know, something. No, this is uncle. Uncle? This is uncle. Oh, this is uncle, babe. Lain. Daripada apa yang kita interpret. This one is easy, recognizable. Okay, this one is for us. For pot. For pot. Making tea. Yeah. For making pot, tea. Yeah. Teapot. Tengok tu. Nampak tu. Aku tak tahu benda tapi nampak macam bijak. Nampak ni. Pisang lama, pisang baru. Ya, asalnya daripada sini. Nampak tu. Kau faham tak? Macam tu lah. Nampak tak kat dalam tu ada tulisan early Chinese writing. Ada 500 tulisan. Tak boleh zoom lah. Tapi korang boleh nampak tak? Dalam tu. Ding Cauldron of Duke Mao. Duke Mao apa ni? Ini diorang punya inkstone. Tahu tak yang kalau korang tengok cerita-cerita Cina lama kan, korang-korang yang kat King-King tu kan, diorang selalu ni main berus, lepas tu cicip-cicip asyik, lepas tu dia tulis, lepas tu dia lukis. Inilah dia Taiwanese inkstone. Yang ini Jade. Dia berbuat pada trade, nampak tu Jade inkstone. Tapi semua section bahagian inkstone sahaja. Oh, sana ada batu jade, cabbage guys. Apa kubis? Wah, itu colour batu tu real tau. Memang tak ada cantum-cantum kat sini. Memang dari batu jade tu ada putih, ada hijau tu. Dari situ lah, lepas tu dia buat cabbage tu. Cool gila kan? Tahun 1944 hingga 1911, lama ni dia buat. Ini green jade screen, kau tengok. Dia punya tu, semua hijau-hijau tu batu jade lah. And then tu ukiran kayu. Ini dulu ni, diorang dulu bagi dekat Emperor of Japan. Ni kan dibuat oleh si, siapa nama dia? Wang Jingwei. Dia bagi dekat Emperor Jepun. Masa Sino-Japanese War. Lepas tu, diorang returnkan balik selepas end of the war. Nampak tu? 1940, babe. Yes. Oi, comel. Dekat museum ni memang banyak gila weh. Ada macam-macam, ada painting lah, ada tulisan lah, ada jade, jewellery. Ni lagi, diorang punya memang very detail. Kecil. Itu lagi lah ni. Kecil. Dia ada karakter. Sekejap aku ambil gambar bagi tunjuk kat korang. Tu, kat dalam bulat-bulat tu dia ada 18. Berlapis-lapis dan semua tu boleh bergerak. Original coral? Yeah, it's from our sea. Yeah. Oh, dari laut. Formed for about 500 years. Oh dear, bye. Kita tiba kita kat sini, kedai teh. Kita tengok kat dalam ni ada apa. So yang kat depan ni, maksudnya cha, teh. Maksudnya teh. Teh dibuka. Wow. Tu sedapnya buka kedai dia. Besar. Cina kan memang dikenali dengan teh diorang kan. Dengan teapot. Ada Crystal Taste Award ya. Taiwan Tea. Honey Fragrance Black Tea. Tung Ting Oolong Tea.
Mari Alishan. Okay, hari ni kita ada kelas teh. Tea ceremony. Ooh. Okay. Jadi kita duduk. This one, it's... Oh, this one. It's strawberry. Oh, strawberry. Oh, I love strawberry. Apple. Kiwi. Kiwi and watermelon. Watermelon. Oh, okay. So, kita sekarang tengah ada teh ceremony. Kita akan cuba yang first ni. Kita ambil bau dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, rasa strawberry, rasa teh, rasa fresh. Ni tak ada gula tau. Okay, they have different kinds of tea. Selalu orang Cina minum macam Cina. Okay. Macam tu ke? Aku tak tahu. Kobau tu apple. Peach, apple and black tea. Okay, next kita yang ini ada white apa? Peach dengan apple. Okay, next kita nak try yang alisan oolong tea. Ah, dia dapat award ya. 3 bintang. Okey, kita bagi dia kepada yang pakar membuat teh. Member bancuh dulu, kita makan buah. Apple. Oh, high mountain. When you put in the hot water, yeah, boiling water, mm-hmm. Oh, it will open up. Like a blooming. Okay. You can smell it. Wow. What's wrong? Wow. Then we'll put it in the hot water. Yeah, mm-hmm. And 拿起来，对不对 ？Okay, excuse me. 然后再拿起来，yeah. Okay. 拿起来，okay. 啊，我们搓搓。Okay. 来玩。啊，这个都是蚊香杯，yeah. Apa? Aku boleh duduk sini dah. Aku dah paham Mandarin dah. Okay. Yeah. Okay. Yeah. Panas you. Panas. Cendawan. Can you over? Okay. Yeah. Okay. Dia akan tuang dulu tempat lain. And then untuk second tu, second boil punya air, dia akan tuang balik dekat yang daun teh tu. Itu yang baru dia punya rasa tu lebih keluar. Yang kali kedua punya rendam. Rasa macam herba eh. Macam pernah rasa. Tapi di mana? Sedap. Alisan. Alisan sedap. Sebelum, nampak tu? Bosoi. Daun dia besar. Wow. Baik. So, kita akan cuba teh yang paling the best dekat sini. Taiyuling Mountain Oolong Tea. So, ni diorang tanam teh ni 3,000 meter di atas mountain. Gitu. Wah, kita dapat gift lah daripada bos kedai ni. Ada nama. Oh, macam ceremony kan? Oh my god, thank you so much. Thank you so much. Yeah, all of them are halal. All of them are halal. Certified halal. Ini kira bos kedai ni lah. Ni maknya. Ini maknya kan? Kepada owner lah. Owner. Ha, ni paling owner sekali. Paling tinggi. Co-owner. Oh. Ini Jiao'an Shichang. Mayor of Taipei. This will be gift from the mayor of Taipei to mayor of Shanghai. Later. Diorang nak bagi hadiah dekat mayor. Ini yang Taiyuling tu, yang ni the best teh dekat Taiwan. So sama jugalah kita buat macam ni. Yeah. Kita hafal dah bro. Okay, now smell it.
Very good. 很香, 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 然后我们那个在这边介绍一下帕拉专区。对，然后我们 sorry 啊, gua memang tak tahu nak describe macam mana, rasa teh kan? Okay, korang, sekarang kita dekat Taipei Music Center. Sini lawa. Ini macam spot untuk kau oot-oot lah. Photoshoot oot-oot. Sister, aku boleh berangan-rangan. Ini exhibition dia. Oh, oh yo, tu ada nyanyi kat dalam tu. Macam tu, cubicle. These are the our new projects, which is music and technology. They will use this kind of equipment to collect the sound, and then they will put it in their music, so you can hear like that, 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 Yeah, you can hear the sound. And so we create this website, and then people they can use it to collect their own sound. Oh, faham? So kalau boleh buat kat sini eh. Wah. So macam ni lah brother ni. Eh, dia punya mata je dia main ni. Bapak style shoot. Okay. You can sing. Or talk. Oh, yo. Kau dengar suara kau? Can you? You do. Aku dengar suara aku. Nice shoot. Sedap ke tak sedap? Sedap shoot. Okay. Okay, sabar. Okay. Sedapnya suara aku. Okay. So now you are at National Theatre. And now I want to take you to Taipei Music Centre. So actually, dia bunyi dia beza-beza. So tadi tu, kononnya aku dekat hall apa tadi? Theater. Mana? Aku cakap macam Melayu. Okay, semua boleh duduk diam-diam dekat depan tu. Lepas ni, saya akan buat performance, okay? Alah, rugilah korang tak boleh dengar. The reverb is like a filter for your music. So we also upload it online. Then musicians can download it. So when they are playing music, they can just apply this filter. And then their music will have this kind of different reverb. Hello. Di sini lahirnya. Eh, takut ribut lah. Ribut. Eh, macam lah bila dengar sendiri suara sedap. Ya. Yeah. Patutlah penyanyi yang Malaysia yang nyanyi tak sedap kata sedap suara diorang. Sebab dia pakai benda ni. Faham? Dia rupanya dia adalah lain. Satu macam duduk kat konsert, satu macam duduk kat beli air, tak adalah kat sebelah air kat sini. Tapi macam ibarat begitulah kononnya kita kat tempat-tempat yang lain. Faham? So ada banyak function kat sini. So kiranya tu cubicle untuk nyanyi, yang ini cubicle untuk main instrumen. Mari kawan-kawan. Tapi tapi nanti kena panggil juga ke? Oh, boleh tutup-tutup macam tu. Faham? We can go to the National Theatre. Wow. Oh, macam mana tadi? Tong, tong, tong. Lari pitching, bro. Ini kita ada sekarang dekat dalam exhibition dia. Yang kat sini yang kena bayar tu. So, semua TV-TV lama. Oh, aku ingat kena beli tiket kat situ. Rupanya fake je. Exhibition dia lah. Ini favourite. Favourite Akil. Apa nama dia? Stephen Chow. Ada F4 ya di sini? Ni apa, music exhibition. Kan ada TV-TV kat sini kan? Kalau kau tak pakai ni, kau tak dengar pun bunyi TV ni. Tapi sebab kau pakai benda ni, ada bunyi. Bunyi dari TV tu, faham tak? Member feeling naik train tu. Baik lagi. Weh, kena tengok dalam ni memang nampak macam tengah gerak. Kel gila haa. Dekat sini Syirah rasa macam naik trend real tu. Lepas tu setiap tempat yang kau pergi, point-point-point dia, memang semua akan dengar sound dekat yang Mia Natang ni. Oh, ni Broadcasting Corporation pula. Oh, faham. Dekat sini cantik sebab ada kain-kain macam ni. So, tadi aku ambil gambar. Lihatlah gambar ni. Cantik kan? Yes. Sini cantik lah. Lawa, lawa. I love it, I love it, I love it, I love it. So, tadi kita baru lepas berkonsert, sebab ada satu ruang tu dia buat macam konsert. Rasa macam kat konsert real. Tapi dia fake konsert, kau tahu tak? Tapi kat situ memang tak boleh rakam, tak boleh ambil gambar, even handphone ke kamera besar ni ke pun tak boleh. So memang kat situ kau just enjoy je. Wah, best-best rasa macam betul-betul kat konsert. Selama nari-nari dia buat ada lampu-lampu, dekat lampu kat lantai, keliling tu. So memang feeling macam real. Okay guys, kita nak check in
hotel untuk malam ni. Wah, 5 star eh. Babe, nak masuk hotel ni, babe, kena hadap LV dulu, babe. Chanel, babe. Lepas tu jalan sini, ni lah. Mak, ni betul 5 star ni. Tu benda ni, bunga apa ni? Wah, Bulgari, babe. Babe, Bulgari, babe. Ni macam ni, hotel dalam mall ke mall dalam hotel ni? Eh, mana biliknya? Oh, ni. Wow, besar bilik air dia. Wow. Wow. Apa? Shower room, mana shower room? Oh, jamban dia ada tu. Okey, faham. Ini, ini tempat letak beg kot. Lepas tu ni tempat letak baju. Wah. Banyaknya air dia. Air mineral. Wah, besar katil. Wah, wish. Adakah sejadah, babe? Babe, ada Al-Quran, babe? Ada prayer time lagi, babe? Wah. Babe, jom mabuk-mabuk malam ni. Jadi jus ke? Weh, champagne oolong. Alcohol free, all natural. Kau peganglah, dah kesama. Weh, taklah. Alcohol free lah. Babe, okay, so nak cuti, babe. Gua nak duduk hotel je, babe. Wow. Babe, nama bapa I, babe. Wah. Ni lah hotel ni kita nak duduk. Bestnya. Tak naklah keluar jalan-jalan, nak duduk bilik je enjoy. Ah, bestnya. Wow. Oh, ada mall lah kat depan tu, department store. Oh, diorang tak panggil mall. Diorang panggil department store. Panggil, tak ada reflection. Wow. Look at the view. Kita orang dinner dekat hotel ni, diorang ada halal ala kad menu. So, kita orang order margarita pizza and pan fried deli fish with veggies. Itu je. Lepas tu kita orang order Coke Zero. So, diorang bagi kita ni sudu garpu plastik sebab diorang surf box. So, kita kan tak boleh sentuh-sentuh. Kita punya margarita pizza sudah sampai. Nampak sangat melazatkan ya. Lepas tu ni dia bagi roti free. Roti dengan apa tah? Pink ni. Coke Zero. Yang ikan tu je tak sampai lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Kopi tu masuk belakang, babe. Sebab cahaya. Ini macam saiz large dekat Pizza Malaysia je. Ingatkan saiz regular, kecil. Babe, ni ikan dengan vegetable tu. So ada lemon. Jom, makan. Nak kena perah limau ke? Lemon ni? Aku rasa kalau rasa ni kena perah. Mula-mula rasa macam ada herba-herba. Mungkin sebab kulit lemon kot. Wih, balik. Wih, ni dua tebal tu. Tak ada kuah pun. Ada garam, sedap. Katalah perah sikit. Tak ada lemon. Lemon sedap. Babe, kailan babe. So aku akan bawa korang jalan-jalan pada waktu malam di area sini. Tengok lah. Kedai bodoh-bodoh macam ni, tiba-tiba LV. Tiba ada coach kat situ. Maksudnya macam kau tahu tak, macam kat Shalam section 18, kedai-kedai-kedai, rumah kedai, tiba bawahnya LV, babe. Sini guys keadaan malam time, babe. Kita kat Chongshan. Dekat Chongshan Road. Mereka punya parking motor macam ni. Comel kan? So kemas je laluan dekat sini. Cantiklah jalan sini. Tunggu juga empat penjuru ni. Ini 390. Yang ni pun sama. Kita suka ni, kita suka ni, kita suka ni, kita suka ni. Empat kita suka. Tapi takkan nak beli empat. Okey, jom. Nak beli colour apa sama? Kita suka ni dengan ni. Okey, besok nak pakai beg mana? Esok baju kita coklat. Ambil. Kalau pakai ni pun okey kan? Muat ke nak masuk semua benda? Macam ni, babe. Muat, babe. Babe, sama babe colour, babe. Wah, kau memang kuning je korang.
Okay, aku dah balik bilik. Tadi kita orang jalan-jalan dekat dalam bangunan ni. Bawah tu memang banyak gila kedai-kedai pakaian. Lepas tu belakang kita orang ni ada Shin-Shin, Shin-Shin department store. Ha. So ada Uniqlo, ada Starbucks, ada Toys R Us. So kalau katalah korang duduk kat hotel ni, pergi belakang ni je. Lalu jalan bawah. Tak payahlah berpusing jauh ke depan sana. Tapi kalau nak explore boleh je, nak jalan belah sana sini semua kan. Ah boleh. Siapa kata tak boleh? Ikut kau lah. Hidup kau aku kan boleh tentukan. Tak apalah. Apa pun. Thanks for watching. Bye-bye.